crazy. Okay, going left. We done it. Such a douchebag. This is why you need a hammer in your car. You want me to get out? No, please. What's wrong with him? Tahan. Mau ganti ke ayu kang? Saya boleh buat report, ada recording. Saya cakap terangnya. Saya ada buat record, macam mana kang? Ayu pun tak boleh buat apa saya pun dah cakap. Thank you.
Otai dan otai.马槽系，马槽系。